Keluar tu pun tadi. Market ada satu. Aku baru keluar gila. Aku baru keluar tu. Aku pun terkejut. Aku baru balik bom. Eh lah, tu ke. No. Kejar dia eh. Bang, bom aku. Nero tu. Nero. Ah, mak. Dari tadi dia kena, dari tadi dia kena. Pada ke depan, sial. Alah, kiri, kiri, kiri. Haa. Eh, Aidil, macam tu? Terlepas dia. Kiri, Aidil. Haa. Aku, aku kena awam. Eh, Koko tu lah, Koko hujung. Koko last, Koko hujung. Udah, udah, udah. Jangan lagi barang yang berumah. Dekat, dekat spawn ni. Tank ada, tank ada satu. Tank ada satu. Bodoh. Tak letup, bodoh. Aku nampak sial. Kau ada yang kau depan kau? Eh, DD tu. DD satu ni. Aduh. Mungkin dia gebi tu boleh mampu semua dia tu. Acik dia. Saya nak bagi aku rat. Bodoh lah. Ada kill, ada kill, ada kill. Reset, reset. Haa, cik dia. Eh, keluar kat. Eh, sakit ni. Aku dah cakap ada tadi kill. Haa, aku tahu. Aku nak clear tadi. Didi, Didi. Mission failed.
Eh, jangan sisa lah. Oh, depan mata. Allah. Ada kit, ada kit. Ada kit, ada kit. Claim aku bodoh shit. Allah. Titi. Team Gika. Ramai. Aduh, nyawa mah tinggal ramai. Aha. Shock kan? Oh Allah, ke tank ya? Yang satu, kabari. Thank you. Lah, sakit tu. Eh tu aku off. Okay. Yang satu. Mission accomplished. Aku marah ya. Lagi eh? Lagi back. Lagi back, keluar back. Back. Mission accomplished. Buat dua tinggal nyawa aku. Tunnel. Ah, kau stop. Kau stop lah tu. Alok, motok pula. Dah. Alah. Dua belakang mah. Sama. Kakak. Yang dua. Tengah hari load. Ya. Kat tunnel ada. Kau satu gini kakak. Tank pergi tunnel. Apa dia sakit? Should be lah. Dah lagi.
Dia make it. Oh, dah lama. Woi. Ramai-ramai. Oh, backup lah saya semua lagi eh. Bapak dia tip. Ha, dah. Pukul lagi eh, pukul lagi. Pukul dia, pukul dia. Alah. Lel, lel. Ti. Ti down. Kau. Kau pergi ti. Okay, lep. Dia pergi house. Aku. Headshot. Okay, ni. Low. Dia dah make it dah. Di. Macam katak mah eh malam. Laju tangan tekan tu. Aku pun tak boleh t-shirt kan buat sampai lompat. Didi masuk. Eh, house. Aduh. Dia tu, pergi Didi. Hello. Tak nampak nama dia dekat situ. Nama belakang kau, nama belakang kau. Terus, dekat depan rumah. Tualo. Jalan yang si nyawa sekejap. Dari ni. Oh, mak kau. Pak. Tengok aku tu. Belum tembak aku terkejut tu lah. Aku tengok si jauh dulu. Aku nak naik atas tu. Sepas ya bu. Banyaknya smoke. Nampak apa ya? Ih, ke atas top. Kalau rasa boleh set. Ih, top kita dah sampai. Ah, kat situ game. Wah, oh, tak boleh. Mau belah. Jangan. Headshot. Alah. Bodi aku, bos. Dia aku datang. L. Kira. Si. Depan kau. Alah. Dah boleh, bos. Baiklah. K2. Didi. Mission accomplished. Dia. Tank rush. Budi. Lah. Oh, tak ada. Tunggu. Dah mati. Dekat print ni, print. Dah kat top. Hei. Dia ikut belakang eh. Dia ikut belakang. Tak tahu dia ni. Mission
Kakak. Ni? Allah. Apa kau mah? Kakak bos. Putu dah ni. Ya. Kill. Wait. Penting. Mission failed. Ayah. Attention. Jauh terbuk. Ih, otak dia. Eh, bodaku dalam L. Celak L. Dalam L satu. Tank pushing dua. Tank push dua, eh. Aduh. Kak dua. Dua. Korang kau tak? Kak tiga. Body di belakang. Set. Ah, bodaku di. Lambat ni set. Di ada satu lagi. Di satu lagi kah satu. Di satu kah satu. Perlu aku mati. Eh, set. Ini duduk kah. Pergi koko. Lepak aku. Duduk itu. Okey, koko pergi dekat L. Dia lebih lama. Cari buat apa, Syar? Ultra kill. Bi. Wei. Geram. Iya, kasih comeback lah, Syar. Full round dah menang ni. Tak ada orang nak. Ah. K1 Kadu. Mid. Dah rasa aku tak main set, eh. Lambat gila babi set, eh. Tak boleh main set tu, Zai. Susah. Tak set. Otak kau. Jangan set. Set. Kau tadi 88 tak nak set. Kau dah 27 pun nak set, eh. Jangan set. Tadi tu set, ya, tadi. Tu lah. Takut member dengar. Nak set terus set, takkan tunggu lah. Terus set, eh. Dekat lah, dekat. Nak set terus set. Kak, Kalin. Eh, go. Di ramai, eh. Di dua. Di mah kiri ada. Di. Berarti. Ambil dia ke? Lah. Jangan tak ada, eh. Lo. Jangan kurang. Lepas tu tunggu defuse, tunggu defuse. Good
Bodi. Aduh. Datang. Ah, tunnel. Tunnel satu mark. Tiga. Jangan pergi koko. Jangan flip. Jangan flip. Jangan flip.